Terdahulu pada Selasa, Datuk Seri Lee yang juga Adun Senadin meninjau projek transformasi luar bandar RTP yang siap, iaitu membina jalan masuk dan naik taraf rumah rehat di perkuburan kampung Pangkalan Lutong Miri. Projek di bawah seliaan Majlis Bandaraya Miri MBM yang membabitkan kos berjumlah RM150,000 tersebut telah bermula sejak 1 Januari 2023 dan siap pada 15 April lepas. Dengan siapnya projek tersebut, ia akan memudahkan aktiviti-aktiviti menziarahi kubur waris oleh penduduk di sekitar. Dalam perkembangan sama, Datuk Seri Lee turut mendedahkan terdapat 22 projek RTP tahun 2022 berjumlah keseluruhan RM3.12 juta di bawah seliaan MBM dengan 17 daripadanya telah siap, manakala 5 lagi masih dalam proses pelaksanaan.